اللهم صل على سيدنا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على سيدنا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على سيدنا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على سيدنا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Engkau bersedih, tenangkanlah jiwamu, bukakanlah mindamu, mendung takkan selamanya. Yakin kau padanya, teruskan berusaha, hamparkan inovasi dan berserah padanya. Ya Rabbi ya Rabbi ya, ya Rabbi ya. Ya Rabbi ya Rabbi ya Ya Rabbi ya Rabbi ya Ya Rabbi ya ilham darinya teguhkan imanmu tegakkan azammu guna akal yang diberi dengan penuh berhikmah teruslah melangkah agar nikmat tercipta akan jadi bekalan kehidupan kekal abadi. Yakin kau padanya, teruskan berusaha, hamparkan inovasi dan berserah padanya. Ya Rabbi ya Rabbi ya bukan maksud berputus asa, cuma lajar berserah, telah agar jadi kuat dan tak beragam. Dibagiku nanti, ku pasti, perlukan wujud dan lagi. Ya Rabbi, bersujud selagi ku wujud. Amin. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya ilham darinya. Ya Rabbi ya Rabbi ya ya Rabbi ya salamul mu'min ya Rabbi ya
Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.